Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Afi Project. Terima kasih kepada korang yang sudah klik video. Tapi sebelum itu kepada korang yang baru saja jumpa channel ini, selamat datang. Saya ucapkan sebenarnya channel ini mengisahkan tentang project review serta projek-projek yang akan saya jalankan. So guys, untuk video kali ini ataupun buat bicara kali ini, saya akan menerangkan sebuah sedikit dengan kita semua, iaitu tentang sebuah jalan yang terbaik sekali di Malaysia. Okay guys, so ada 3 jalan yang saya pilih untuk jalan yang terbaik sekali di Malaysia ni. Tapi di antara ketiga-tiga jalan ni, ianya mempunyai risiko bahaya yang boleh dikatakan agak tinggi sekali. Okay guys, so untuk jalan pertama yang saya pilih adalah Lebuh Raya Pantai Timur Barat, iaitu jalan daripada Kelantan, Terengganu pergi ke Perak, Pulau Pinang, Perlis, Kedah dan Pulau Langkawi. Untuk jalan ini merupakan perhubungan di antara jalan Pantai Timur dan jalan Barat, dan ia juga dikenali sebagai jalan geri. Okey guys, so jika kita ingin lalu jalan ini, bermulalah daripada Kelantan, kita akan lalu melalui Jeli dahulu. Dan jika kita ingin lalu pada bahagian Barat, kita akan bermula pada Bandar Geri. Okey guys, so untuk lalu jalan ini, kita seolah-olah mendaki bukit. So bila sampai di tengah adalah checkpoint pertama, yang mana ia dikenali sebagai Banjaran Titiwangsa. Okey, so itu adalah bila kita bermula daripada Barat tadi, iaitu daripada Bandar Geri tadi. Jadi jika kita bermula daripada Kelantan ataupun kita bermula daripada Jeli, kita akan bertemu dengan Tasik Banding dahulu. Ini dekat situ korang boleh lepak dulu dan meneruskan balik perjalanan. Tinggalah checkpoint kedua, iaitu Banjaran Titiwangsa. Okey, apa yang saya nak rumuskan dekat sini adalah jalan geri. Jalan geri ini merupakan jalan yang paling banyak selekuh yang kita kena gunakan jalan ini. Apa saya cakap macam tu? Jika korang ni orang Kelantan ataupun orang Terengganu, korang wajib lalu jalan ni. Untuk korang bekerja di Penang, di Perak, di Kedah, sebab tiada lagi jalan lain yang korang boleh lalu. Jadi geng, so untuk jalan ini sebenarnya agak bahaya sedikit. Kepada waktu malam ianya agak gelap sedikit, dan pada waktu yang tertentu ada haiwan-haiwan liar. Okey geng, so jika korang ada apa-apa cerita mengenai jalan geri ini, kalau boleh tinggalkan dekat ruang komen di bawah, atau kita boleh cerita sama-sama mengenai jalan ini tentang pengalaman masing-masing. So untuk jalan kedua yang saya pilih ini, kita pergi kepada Negeri Sembilan untuk jalan terbaik di Malaysia. Ia dikenali sebagai Bukit Putus yang terletak di Negeri Sembilan. Terlebih dahulu, saya ingin meminta maaf dengan korang semua. Sebenarnya saya tak pernah lalu jalan ini, tetapi saya ada buat research ataupun kajian mengenai jalan ini. Jika ada kesilapan, korang boleh tegur dekat ruang komen di bawah. Okey geng, daripada apa yang saya buat kajian ataupun research mengenai Bukit Putus ini, Bukit Putus ini amat terkenal sekali kepada mereka-mereka yang inginkan cabaran memandu kereta, sehinggakan ada yang pernah membuat penggambaran dekat sini. Okey geng, Bukit Putus ini merupakan jalan yang menghubungkan daripada Seremban ke Kuala Pilah. Okey, sebenarnya jalan ini ada nama yang tersendiri. Ia terkenal dengan panggilan Jalan Ular Kena Palu. Kenapa begitu? Kerana ia mempunyai 32 selekuh. Untuk kilometernya saya tak dapat info sangat. So jika korang tahu, korang boleh tinggalkan di ruang komen di bawah berapakah kilometer jalan di Bukit Putus ini. Daripada apa yang saya tahu lagi, jalan ini sebenarnya agak sempit, dan pada waktu malam pula ianya agak gelap. Sebab itulah jarang orang menggunakan jalan ini. Difahamkan dekat sini ada jalan baru yang telah dibuka. Jalan itu lebih selesa dan mampu menjimatkan masa. Okey geng, sebenarnya semasa saya membuat research tentang jalan ini, terdapat beberapa cerita misteri tentang jalan ini. So macam biasa, jika korang tahu cerita misteri tentang jalan ini, korang boleh tinggalkan di ruang komen di bawah. Dan yang terakhir daripada saya, iaitu jalan ketiga, jalan terbaik di Malaysia adalah, okey, untuk jalan ini saya pilih Highway Karak atau lebih dikenali Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak. Ia merupakan lebuh raya 60 km dan mempunyai lorong 2 hingga 4 lorong. Jalan ini terkenal dengan kaki-kaki kereta turun daripada Genting Highland ke Kuala Lumpur untuk pecu. Dan untuk jalan ini juga, ianya menghubungkan daripada Gombak ke Bentong.
Okey geng, so untuk jalan ini saya pernah bawa kereta daripada saya sendiri. Saya pernah bawa kereta daripada Bentong ke Gombak melalui highway Karak ini dengan masa 20 minit. Itu bagi saya rekod yang paling laju lah. Okay guys, so itu adalah 3 jalan yang saya pilih jalan terbaik di Malaysia. Jadi jika anda ada jalan lain lagi yang terbaik, anda boleh tinggalkan di ruang komen di bawah dan cerita pengalaman anda melalui jalan yang saya sebutkan tadi. Guys, so macam biasa jika anda dapat info sedikit sebanyak daripada video ini, saya agak sangat jika anda bantu saya dengan 2 klik, itu klik tombol subscribe dan klik button like. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.